antara wilayah-wilayah yang ada di Isan mungkin wilayah Ya Soton adalah wilayah yang paling kurang dikenali oleh rider-rider dan traveler kita saya pun tak tahu sangat waktu saya mula-mula sampai di wilayah Isan pada tahun 2022 dahulu saya hanya nampak signboard yang berjudis Ya Soton bila melalui bandar Roy hingga sekarang pun kalau ditanya apa yang terkenal di wilayah Ya Soton pun saya masih tak pasti apa jawapannya mungkin jawapan yang saya yakin adalah wilayah Ya Soton jadi terkenal dengan pesta roket Bung Bang Fai sahaja wilayah seterusnya yang berada di dalam laluan kami adalah Amnat Charan wilayah yang paling kecil dalam gugusan wilayah Isan terletak di antara Ya Soton dan Mudahan. ATM bergerak, kau ada? Tunggu. Kami sekadar bypass sahaja di Amnat Charan dan menuju ke Mudahan kerana cuaca yang mula panas walaupun masih belum tengah hari. border checkpoint mudahan ini adalah salah satu checkpoint yang menarik minat saya saya masih tercari-cari lagi maklumat tentang bagaimana untuk masuk ke negara Laos dari di checkpoint ini setakat yang saya tahu motosikal masih lagi tidak dibenarkan menggunakan jambatan friendship thai dan laos adai pada masa akan datang ada rezeki Saya beringin untuk cross ke negara laut Melalui checkpoint kemudahan Untuk explore wilayah-wilayah selatan di negara laut Dalam perjalanan ke Sakhon Nakhon Kami singgah sebentar di Prasat Anom Seperti yang saya pernah ceritakan tentang sambutan perayaan di wilayah-wilayah Isan Kali ini ada juga sambutan perayaan di sini Last time when You lucky go happy. Saya agak kelangkabut bawa motosikal di celah-celah gerai -celah pesta untuk ke spot hadapan prasad. Terbukti bahawa memang banyak sambutan perayaan yang disambut oleh orang besar pada waktu Taung Ngoy Shrine sangat terkenal di kalangan warga Thai yang datang untuk meminta nasib baik Taung Ngoy yang terkenal sebagai simbol kekayaan, menjadikan ianya sangat terkenal bagi pemain-pemain loteri bagi kami pula hanya singgah disebabkan ianya terletak dalam laluan trip kami pada kali ini Perjalanan diteruskan ke Kong Ping Mu yang terletak di wilayah Sakon Nakhon. Setahu saya Kong Ping Mu adalah satu kawasan di wilayah Sakon Nakhon yang mempunyai jalan berseleko seperti mana di wilayah-wilayah utara Thailand. Kong Ping Mu ada tag dalam Google Maps sebagai Kong Ping Mu Curves, Route 213, Sakon Nakhon walaupun tak berapa jauh tapi dapat juga melayan selekoh yang agak mencabar di sini suasana sekeliling agak kering membuatkan ianya satu pengalaman yang berbeza berbanding jalan-jalan di wilayah-wilayah utara kalau kita sentiasa perhatikan keadaan sekeliling saya rasa negara Thai ini diberkati dengan berbagai-bagai bentuk muka bumi yang berbeza dan unik ianya penuh warna-warni saya dan istri Sampai lagi ke Sakhon Nakhon Untuk kali ketiga dalam masa Tiga tahun berturut-turut Dua kali kami sampai dengan motosikal Dan sekali dengan kereta Panjang jodoh kami dengan Daerah Sakhon Nakhon Ini nampaknya kami singgah di mercu tanda bintang yang terletak bersebelahan dengan Tasik Nonghan Sakhon Nakhon Tasik Nonghan merupakan tasik semula jadi terbesar di wilayah-wilayah Isan. kami menyusus sepanjang tepi tasik untuk ke kawasan penempatan lama yang dibina pada zaman kolonial dahulu. Kebanyakan bangunan-bangunan lama di kawasan ini dibina dengan seni reka bentuk kolonial dan di kawasan ini juga menempatkan perkampungan Kristian yang terbesar di wilayah Istan. Banyak bangunan-bangunan lama yang cantik sesuai untuk ambil gambar OOTD yang pastinya nampak sangat bergaya tetapi bagi kami hari yang semakin petang dan jarak perjalanan yang masih jauh kami ambil gambar oh tidi dalam hati saja kami kena menuju ke Dakhon Panom untuk bermalam pada hari ini saya nak kerja ke night market Nakhon Panom sebab saya tahu ada satu gerai orang Islam yang menjual nasi berani ayam saya beli untuk makan malam saya nak beli makanan ekstra untuk buat sarapan pada pagi esok Saya minta Ar untuk beritahu Pak Cik ini bahawa saya pernah beli makanan dengan anak perempuan beliau pada tahun lepas Dan beritahu saya ingin buat video supaya ramai lagi orang Malaysia yang boleh datang singgah di gerainya kalau tiba di Nakhon Phanom Setahu saya, hanya gerai Cik ini sahaja yang menjual makanan halal di Nakhon Phanom pada waktu malam hari ini kami akan bergerak menuju ke Nong Khai Saya dah berjanji dengan rakan saya Hafizal untuk RV di Nong Khai sebelum sama-sama masuk ke negara Laos pada hari esok Suasana pagi di Nakhon Phanom agak tenang sedikit mungkin kerana hari Minggu Rajangan kami pada pagi ini adalah untuk bersarapan di kawasan sungai berhampiran dengan Jambatan Friendship Bridge seperti mana yang pernah kami buat tahun lepas. Cuma pada kali ini tiada aktiviti masak-masak dan beli daging lagi dan hanya bersarapan dengan nasi ayam semalam. Walaupun sudah hampir masuk bulan Februari, keadaan pagi di Nakhon Phanom masih lagi sejuk kami ronda-ronda sebentar di tepi sungai untuk menikmati suasana pagi matahari pada pagi ini kelihatan agak cantik terang tapi tak panas sebelum menuju ke bawah jambatan untuk bersarapan kami singgah dulu di hadapan border checkpoint Nakhon Phanom rakam apa-apa yang patut sebagai memori di sini ada ejen yang boleh uruskan proses untuk masuk ke negara lau tapi cas yang dikenakan agak tinggi berbanding dengan cas yang dikenakan di border Nongkai saya hampir juga nak deal dengan ejen di sini tapi bila fikirkan semula lebih baik saya ke Nongkai untuk cross dengan rakan saya Hafizah Kami bersarapan di tepi sungai berhampiran dengan jambatan Friendship Bridge yang merupakan border checkpoint antara negara Thai dan Laos. Saya ada perhatikan kawasan tapak perkhemahan di tepi Sungai Mekong ni. Walaupun masih awal pagi sekitar jam 7, cahaya matahari sudah agak kuat. Mungkin disebabkan keadaan sekeliling yang agak lapang. Kalau ingin kemping di sini rasanya kita bangun awal dan berkemas awal pagi kalau lewat memang panas dan mungkin tak selesa Tidakkan terdapat satu tarikan utama yang boleh dikatakan paling terkenal yang patut dilawati sekitarnya kita berada di wilayah ini Nama tempat tersebut adalah Three Whale Rock yang terletak di Hinsum One Recreation Forest Bayar masuk dikenakan sebanyak 100 baht seorang dan 500 baht untuk sewa satu 4x4 untuk naik ke kawasan bukit batu Three Well Rock ni andai kata datang secara solo kena tunggu untuk kongsi kos pick up 4x4 boleh jimat sedikit tapi kalau nak bayar penuh tanpa kongsi dengan orang lain juga boleh pemandu tetap akan bawa walaupun hanya seorang janji bayar harga penuh sebanyak 500 baht. Untuk package 4x4 kita akan dibawa untuk singgah di beberapa checkpoint selain daripada checkpoint utama iaitu Three Wheel Rock. Salah satunya adalah tebing batu yang agak besar jadi spot yang sangat sesuai untuk ambil gambar dengan gaya ahli silap mata ala-ala Harry Potter bergaya dengan penyapu ajaib batu monolit gergasi semula jadi yang terbentuk berjuta tahun dahulu mempunyai bentuk memanjang yang kalau dilihat dari udara ianya seakan-akan bentuk ikan paus gergasi lebih menariknya apabila bukan satu tetapi ada tiga struktur gergasi ikan paus yang kelihatan seolah-olah ianya satu keluarga yang terdiri daripada ibu bapa dan anak ikan paus saya tak ada drone untuk menunjukkan bentuk penuh batu ni jadi susah untuk saya gambarkan rupa sebenar dalam video ini ada juga khidmat drone disediakan tapi kebanyakannya hanya untuk ambil gambar video sangat pendek jadi saya rasa macam tak berbaloi takut saya tak puas hati dengan footage tu nanti tak dinafikan agak gaya juga bila berjalan di atas batu besar ni tiada sebarang pagar keselamatan dibina hanya garisan tanda di atas permukaan batu supaya pengunjung berhati-hati semasa berjalan agak berisiko pada pendapat saya tapi yang bagusnya ia tidak menghalang pandangan sekitar dan mengekalkan keadaan semula jadi batu prasasa ini cuaca agak panas pada petang ini tapi tiupan angin agak kuat jadi tak terasa bahangnya untuk check point yang terakhir sebelum turun kami dibawa ke satu struktur batu yang membentuk seakan-akan pintu gerbang gergasi saya pun tak pasti apa nama gelaran untuk batu ni sebab semua maklumat ditulis dalam bahasa Thai tapi tak kisahlah sebab pemandangan muka bumi itu lebih menarik tapi bila melawat ke tempat seperti ini kita kena setiasa berhati-hati sebab tiada sebarang pagar dibina di sepanjang tebing risiko semua adalah tanggungjawab sendiri panjang perjalanan naik dan turun taman hutan ini kami dijamu dengan pemandangan struktur batu-batu besar seperti tiang yang menjulang tinggi di antara pokok-pokok sekeliling memang nampak agak pelik tapi sangat cantik berbaloi untuk datang ke sini membuatkan kita terasa sangat terdedil bila berada di taman batu yang sangat jarang kita jumpa di tempat lain di negara Thai saya tak pasti sama ada rakan-rakan saya dah sampai ke belum di Nong Khai Tak ada pelan sangat di mana kami akan berjumpa di bandar Nong Khai nanti Cuma saya ada beritahu nama hotel yang kami akan malam Rancangan asal kami akan RV di Nong Khai sebelum masuk ke Laos pada esok pagi

ขาตุใจอยูล้วที่นี่มันก็ปกัจจีเลยนผมเป็นแค่ชักกุ่งสสวัสดีครับสวัสดีครับยนดีรชิ my n a m รชิตเชร้อยชิบวันมาิลวันวั้อยอยสิบเอ็วันศิบวัน้วันิลวันวัทต้องม Ayo, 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 nak ayo, tak masuk, tak tak masuk, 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 ya? Oh, tak masuk, tak masuk, tak masuk, tak kalau tak masuk, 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 kalau Kalau tak masuk, tak masuk, tak masuk, kalau masuk, tak masuk, tak masuk, tak masuk, tak masuk, tak ni tak masuk, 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 tak tak masuk, tak tak masuk, tak masuk, tak masuk, Nah, dia tak nak keluar sebulan bulan tu tak jadi ya. Tak kisah. Dia sebulan bulan tu keluar. Semua tak ke Pattaya. Terus betul Tapi nak salit nak hidup dah salit tu. Kau keluar lah. Kau bulan tu. Tak tahu nak nak kawasan ada ni mana. Kalau dah kita nak kena orang semua jalan. Kalau kita kena keluar awal lah. Ikut tali tu. Tak ikut lah. Medan up rawa kami untuk layan sunset di atas jambatan Khai pada petang ni terkejut juga saya bila dapat tahu bahawa kita boleh berjalan kaki di atas jambatan tanpa melalui border checkpoint jadi tak perlu cop pasport cuma kita dibenarkan untuk berjalan sehingga ke tengah jambatan sahaja agak jauh juga kena jalan lebih kurang 500 meter tapi buat perkara ni sekali sahaja kot sekadar untuk pengalaman boleh tahan penat juga dibuatnya oh. rezeki kami pada waktu ini juga kereta lalu di atas jambatan ini membuatkan pengalaman ini sangat baloi untuk saya